Sayang, tak sangka kan minggu depan kita dah nak kahwin. Itulah awak, saya pun tak sabar juga ni. Untung kan saya dapat isteri kurus, cantik macam awak ni. Macam-macam lebih ni. Betul lah saya cakap. Perempuan yang kurus, cantik ni kan idaman semua lelaki. Janganlah cakap macam tu, malu saya tahu. Asyiklah family awak tak letak hantaran tinggi kan. Kalau tak, melepaslah saya nak dapatkan awak. Alamak sayang. Alright. Saya lupa. Hari ni kan kita ada appointment nak ambil baju nikah. Oh ya, jom. Jom. Sayang. Apa? Ish. Sayang, saya nak tanya sikit boleh? Apa? Nak tanya apa? Janganlah marah. Saya tak habis cakap lagi ni. Masalahnya lah ni. Aku tengok muka hang pun aku tak ada umur tau. Pasal lagi lah cakap. Saya nak minta sayang hantar. Nak hantar pergi mana? Kaki ada kan? Pergilah sendiri. Menyusahkan aku betul yang ni. Awak dengan awak ni ya. Boleh tanya awak. Ni. Hang tengok badan hang ni. Hang tengok badan hang lah ni macam mana? Gemuk. Buat malu depan kawan aku je dapat bini macam hang ni. Uish. Oh, apa yang dia buat kat belakangku semua ni? Mana phone aku? Tinggal dalam rumah kan? Hang ambil phone aku awak. Siapa perempuan tu? Mesra lain macam je. So, biarlah macam mana pun. Aku nak kahwin 2 ke 3 ke 4 sekalipun. Aku mampu. Badan dia lagi cantik lah pada hang. Ni, sedap dari sikit. Hampir tengok cermin. Tengok badan hang macam mana. Macam badak dah aku tengok. Kusangkakan kau bermata, tapi hanyalah di mata. Melukai diri ini. Dan. Saya nak pergi mana ni? Diam lah. Kau ni awak beritahu saya awak nak pergi mana? Diam lah. Awak nak pergi mana ni? Diam lah. Aku nak keluar pergi mana pun. Hang tak payah sibuk. Hang tak payah sibuk hang aku. Saya kan isteri awak. Saya baru tahu. Awak. Jangan pegang lah. Jijik anda. Awak jangan buat saya macam ni. Aku dah bosan lah. Berapa kali dah aku tegur hang. Suruh kurus. Ni aku tengok makin gemuk ada lah. Awak kalau pilihan awak kurus tu, saya boleh bagi kurus lah. Awak jangan tinggalkan saya. Hang tahu tak? Lebih baik aku pergi rumah bakal isteri kedua aku daripada aku hadap hang kat rumah ni. Awak jangan buat saya macam ni. Awak jangan buat saya macam ni. Hang jangan sentuh aku. Ni, hang dengar sini. Zara Bella binti Muhammad Salim. Aku ceraikan hang dengan talak 1. Katakan sayang, tapi ku terluka. Ego memanggunung, kau tak pernah mengalah. Awak okey kan dengan suami awak tu? Okey. Okey. Nah, ni ada produk untuk awak. Awak ambil lah. Ini untuk apa ni? Ini adalah makanan tambahan. Boleh mencantikkan dan boleh menguruskan awak lah. Terima kasih. Dan rasa dia pun sedap. Ya, saya doakan lepas ni supaya suami awak tambah cinta dan tambah sayang dekat awak. Terima kasih. Okey, bye. Bye. Bagaimana lagi harus ku terima jika kau begini yang selalu menyakitiku walaupun bersama. Kau selalu derita, kau katakan sayang, tapi ku terluka. Ego memang gunung, kau tak pernah mengalah.
Sudah 4 tahun aku berpisah dengan Bella. Aku menyesal. Pakai isteri aku pun lari kahwin dengan orang lain. Hidup aku sekarang batang kawah. Tak tahu mana arah tuju sejak berpisah dengan Bella. Bella, itu siapa? Oh, itu suami saya. Kenapa awak tergamak buat siang macam ni? Tergamak. Bukankah awak yang minta ke pilihan awak untuk bercerai? Bella, tu dulu. Masa tu saya tak tahu lagi mana satu kacau, mana satu mata. Salah Zara, salah. Nak kahwin ni bukannya pandang rupa paras macam yang awak fikirkan tu. Tapi dengan hati. Zara. Bella, tolonglah tinggalkan dia. Kita rujuk balik lah. Kita Apa? bina balik kebahagiaan kita. Oh, tidak. Saya dah belajar. Cinta tak boleh paksa. Saya sudah bahagia sekarang. Dan sekarang saya dah cukup kuat untuk berdiri sendiri. Saya tak perlu awak lagi, Zara. Ini semua itu pilihan awak dulu kan? Bella, awak dah kurus, dah cantik macam dulu. Dulu masa saya menagih pasti kat awak tak tahu je. Awak hina saya. Awak tak endahkan saya. Awak tinggalkan saya. Kenapa? Kerana rupa, paras, cantik semua awak pandangkan. Sekarang saya dah kurus, awak datang balik, awak silap terus. Tidak semudah itu yang awak tanyakan. Bella, saya minta maaf. Saya dah maafkan. Saya tidak pernah berdendam. Cuma satulah saya nak awak ingat. Cinta tidak pandang pada paras rupa, tapi hanya hati jiwa. Salam.